الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Dan adapun idrak itu maka yaitu telah tersebut ia dalam khilaf ulama kepada membilang sifat atau tiada, dan ta'alluq sama basar itu tiadalah ia melainkan tanjizi, dan iaitu ada kalanya qadim seperti ta'alluq kepada zat dan sifatnya, dan ada kalanya baharu seperti ta'alluq ia kepada maujud yang baharu. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Dan adapun idrak itu artinya sifat idrak itu adalah yang dikatakan sifat yang qadim lagi azali, yang wujudi, yang ada pada zat Allah Ta'ala menurut Abu Mansur Al-Maturidi. Bagi Asy'ariyah tidak menghitung idrak sebagai sifat yang qadim. Idrak ini contoh kita katakan kapet ini kesat. Allah tahu dengan sifat ilmunya kapet ini kesat. Bagaimana kesat itu diketahui dengan sifat idrak. Itu beza di antara ilmu dengan idrak. Mengetahui dengan sifat ilmu, mengetahui lagi kekesatan yang ada pada kapet ini, rasa kesatnya bagaimana, dengan menggunakan sifat idrak. Baik. Tetapi Asy'ariyah tidak menghitung idrak itu sebagai sifat. Yang dikira sifat ilmu. Baik. Dan adapun idrak itu, yakni sifat idrak yang dikhilafkan oleh ulama di antara Asy'ariyah dengan Maturidiyah. Maturidiyah dia mengira idrak itu adalah satu daripada sifat ma'ani. Kemudian dia adalah sifat yang wujudiyah. Artinya kalau dibukakan hijab di akhirat maka kita dapat melihat sifat idrak. Kalau begitu idrak artinya mendapatkan, ilmu artinya mengetahui. Jadi apa perbezaan? Sebab itu mereka mengatakan ilmu itu mengetahui, kemudian mengetahui bagaimana rasanya kesat tersebut, itu dinamakan sifat idrak. Ini menurut Maturidi dan pengikut-pengikut dia, itu pengikut bagi Maturidiyah. Adapun Asy'ariyah kita kata sifat ilmu itulah Allah mengetahui dia kesat, dan kekesatannya itu bagaimana rasa kesatnya diketahui oleh Allah dengan sifat ilmu, bukan dengan sifat idrak. Baik. Maka iaitu telah tersebut ia, yakni idrak dalam khilaf ulama. Maknanya khilaf ulama perbenturan, iaitu perselisihan para ulama, artinya ulama usuluddin. Maknanya begini, idrak itu telah menjadi khilaf di kalangan ulama usuluddin
yaitu di antara dua puak yang paling besar dalam Ahlus Sunnah, yaitu Asy'ariyah dan Maturidiyah. Maturidiyah mensabitkan ia sebagai sifat, sedangkan Asy'ariyah tidak mensabitkan. Baik. Khilaf ulama, yakni ulama usuluddin, kepada membilang sifat, yaitu pada membilang sifat. Dalam membilang idrak itu sebagai sifat atau tiada membilang idrak itu sebagai sifat. Khilafnya di situ, adakah dia sifat atau bukan sifat. Baik. Dan yang menghitung sifat, mereka kata idrak itu sifat yang qadimah, yang bersifat dengan kidam, lagi azali. Bagi yang menolak sifat idrak, dia kata bahawa sifat idrak itu bukannya qadim, itu baharu, maka tidak diterima sebagai sifat. Baik. Dan ta'alluq sama basar itu, dan ta'alluq sama basar artinya dan berta'alluq oleh sifat sama dan sifat basar, yang kedua-duanya ini ada pada zat Allah Ta'ala. Tiadalah ia, yakni sama dan basar itu, melainkan tanjizi. Maknanya ta'alluqnya hanyalah ta'alluq tanjizi, sama dan basar. Baik. Dan iaitu tanjizi ni apa dia? Lulus maknanya. Lulus. Tanjizi ada dua. Satu dipanggil tanjizi qadim, satu namanya tanjizi hadis. Tanjizi qadim itu Allah meluluskan sesuatu yang diketahuinya. Sama dan basar, dia melihat dan juga mendengar sesuatu yang sifatnya tanjizi qadim dan juga tanjizi hadis, lulus yang dahulu dan lulus yang sekarang. Lulus yang dahulu itu seperti zat dan sifat Allah Ta'ala. Tanjizi hadis, lulus yang baharu, itu maknanya terkait dengan segala makhluk Allah. Allah melihatnya dan Allah mendengarnya. Tanjizi qadim, Allah melihat zat dan sifat dirinya. Dan iaitu ada kalanya qadim, tanjizi itu tanjizi qadim. Contoh seperti ta'alluq, maknanya berta'alluq sama dan basar kepada zat dan sifatnya, yakni sifat Allah. Artinya Allah dengan sifat ma'aninya sama dan basar, maka dia melihat sifat ma'ani yang ada pada dirinya dan melihat zat dirinya. Bagaimana kita nak mudahkan? Baik, sifat ma'ani ada 7: kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar dan kalam. Ketujuh-tujuh sifat ini dinamakan sifat wujudiyah. Apa makna wujudiyah? Artinya boleh dipandang dan boleh didengar, dan boleh dipandang, didengar. Maknanya yasihu an yura wa yusma. Disebab kerana sifat ma'ani yang 7 ini dia jenis ada. Adanya bagaimana sehingga dapat dilihat dan dapat didengar. Baik. Kemudian sifat sama Allah ini dia mendengar, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Maknanya dia mendengar ketujuh-tujuh sifat ma'ani dirinya. Baik. Hatta sifat sama dia sendiri, dia mendengar dengan sifat sama dia. Baik. Sifat basar Allah Ta'ala, Allah sifat basarnya melihat, dia melihat kudrat dirinya, iradat dirinya, ilmu, hayat, sama dan basar dirinya sendiri. Allah melihat
akan sifat basar yang ada pada dirinya. Baik, itu sifat ma'ani yang 7. Itu qadim atau tidak qadim? Qadim. Dia melihat dan dia mendengarnya. Zat dirinya pun begitu juga. Allah melihat, Allah mendengar zat dirinya sendiri. Adapun sifat yang bukan wujudiyah tidak termasuk di sini. Yang dipandang dengan sifat basar, yang didengar dengan sifat sama, cuma kepada zatnya yang wujud dan sifat ma'aninya yang wujudiyah. Maknanya wujud juga. Baik, itu yang qadim. Allah mendengar dan melihatnya. Dan ada kalanya baharu. Maknanya itu makhluk pun Allah dengar, Allah lihat. Contoh, seperti ta'alluq ia sama basar kepada mawujud yang baharu, kepada segala mawujud yang baharu. Makna mawujud yang baharu, asalkan dia mawujud, maka Allah melihatnya. Baik, contoh seperti di kita, suara kita. Kita sedang bercakap dan kemudian diri kita sendiri. Allah sifat sama'nya mendengar diri kita, mendengar suara kita. Allah dengan sifat basarnya melihat suara kita dan melihat kita. Baik. Maknanya kalau kita tengok di situ, biasa manusia matanya melihat benda, telinganya mendengar suara. Allah Ta'ala sifat sama'nya mendengar suara yang bercakap, mendengar orang yang bercakap. Kita tidak melihat suara. Allah melihat suara itu, Allah mendengar suara tersebut. Allah melihat diri kita, Allah mendengar zat diri kita. Itu dia kata sifat sama dan basar Allah Ta'ala. Dia mendengar zat dan sifatnya yang wujudiyah, dan dia melihat zat kita dan sifat-sifat kita. Itu yang jenis wujudi juga, yang dapat dilihat. Baik. Kemudian kesimpulannya, sifat sama dan basar itu berta'alluq ia kepada segala yang wujud, sama ada yang qadim seperti zat dan sifat Allah, atau baharu seperti zat dan sifat makhluknya. Baik, faedah. Tapi sifat yang jenis ada, bukan sifat yang jenis tidak ada. Ada ke sifat yang jenis tidak ada? Ada. Seperti mahal. Mahal kan? Cantik. Ini kata hitam. Nampak tak hitam? Nampak hitam. Itu sifat jenis ada. Kalau mahal tak nampak di sini, ke nampak mahal? Ada orang cakap, dia kata ni agak-agak mahal ke murah. Nampak macam mahal. Tak. Yang dilihat bukan mahal. Dilihat baju yang cantik, dilihat kualiti baju, maka dia agak itu mahal kerana dia melihat baju tersebut. Yang mahal tak nampak. Karena mahal itu dipanggil amrun wujudi. Amrun i'tibari, kamu wujudi. Amrun i'tibari, maknanya sesuatu yang wujud di dalam pemikiran sahaja. Nak tunjuk tak boleh. Kalau hitam dapat kita tunjuk, kalau mahal tak dapat tunjuk. Kalau kita katakan hitam dapat dilihat, tapi murah tak dapat dilihat, maka murah juga sifat dia. Maka murah dan mahal itu amrun i'tibari. Dia bukannya wujud, dia tidak wujud sama sekali, maka tidak dapat dilihat. Ta'alluq tak dengan sifat sama dan basar Allah, tidak berta'alluq amrun i'tibari. Seperti jauh dan dekat. Dari sini ke Kuala Lumpur jauh. Jauh tu ada ke tak ada? Tak ada. Dipanggil amrun i'tibari. Yang ada jalan. Tetapi kita wujud dalam pemikiran kita, kerana kita jalan naik kereta rasa lama, kita kata jauh. Jauh tu sifat juga. Perjalanan daripada Seremban ke Kuala Lumpur jauh. Jauh tu sifat bagi perjalanan. Maka adakah dapat dilihat jauh? Tak. Didengar jauh? Tak. Maka itu dipanggil amrun i'tibari. Benda yang sekadar iktibar dalam pemikiran seseorang, tidak wujud pada realiti. Baik. Faedah.
ta'alluq kudrah itu mengikut ia atas ta'alluq iradah, dan ta'alluq iradah itu mengikut ta'alluq ilmu. Ini sikit lah tuan-tuan, sikit je. Yang kita nak kongsikan sikit sekadar ya. Ta'alluq kudrah ini, baik, istilahnya ya, ta'alluq kudrah itu ya, dia adalah merupakan tajalli daripada ta'alluq iradah, sifat iradah. Sifat iradah itu adalah tajalli daripada sifat ilmu. Jadi dia berkait antara sama lain. Dan kudrah itu dia akan menciptakan sesuatu. Ilmu tidak menciptakan sesuatu. Ini cara mudah faham sahaja. Iradah tidak menciptakan sesuatu. Kudrah yang ini menciptakan sesuatu. Baik, itu pada bahasa sahaja. Pada hakikatnya adalah Allah yang menciptakan sesuatu. Kalau segi tauhidnya bagaimana? Allah menciptakan sesuatu dengan sifat kudratnya. Maka macam mana kita tahu bahawasanya kudrat itu akan menciptakan sebagaimana kehendak Allah? Maka kehendak Allah itu ditajallikan pada sifat kudratnya. Bagaimana kita tahu? Iradah itu pasti tidak akan terlepas daripada pengetahuan Allah. Maka iradah itu dikatakan sebagai tajalli daripada sifat ilmu Allah. Maka hasilannya bagaimana? Kejadian alam ini. Maka kejadian alam ini dipanggil tajalli sifat kudrah. Itu yang terakhir sekali. Itu dia punya kemuncak dia. Maka orang pun berdalil segala kejadian ini adalah penunjuk kepada kudrat Allah Ta'ala. Kudrat Allah Ta'ala itu kita tahu bagaimana melihat kepada alam. Karena alam ini adalah kita katakan sebagai hasilan daripada kudrah tadi. Bahasa tasawufnya, alam ini adalah tajalli daripada kudrat Allah Ta'ala yang mentajallikan iradah dan sifat ilmu yang ada pada Allah Ta'ala. Itu akhir kembali semula kepada zat Allah. Maka sebagaimana ahli tasawuf, demikian juga ahli usuluddin. Mereka mengatakan ada kaitan antara kudrah, iradat dan juga ilmu. Dan ilmu itu kudrat, iradat, ilmu, ketiga-tiga ini pula terkait dengan satu sifat yang dipanggil sifat hayat. Tidak dapat diterima akal kalau tidak ada sifat hayat tapi ada kudrat, iradat, ilmu. Pasti ada sifat hayat dia. Pasti dia bersifat hidup. Maka baru sah akal kita mengatakan bahawa adanya kudrat, iradat dan juga ilmu. Baik. Kemudian di sini dia kata ta'alluq kudrat itu mengikut ia atas ta'alluq iradah. Maknanya kudrat tadi dia menciptakan sesuatu, itu bahasanya. Walhal dalam pengajian ilmu usuluddin kita dilarang berkata demikian. Sebab karena yang menciptakan bukan kudrah. Yang menciptakan itu adalah zat Allah Ta'ala dengan sifat kudrah, bukan kudrah yang menciptakan. Seolah-olahnya berlaku dua qadim yang terpisah di antara kudrah dan juga zat yang bersifat dengan kudrah. Jadi bagaimana? Segi bahasanya untuk memudah faham tak ada masalah. Diperhaluskan masalah. Sehingga dalam kitab Aqidatul Najin dia kata fasik orang berkata demikian. Seolah-olahnya mengasingkan antara sifat yang qadim dan juga zat yang qadim. Seolah-olahnya zat menciptakan, kudrat juga menciptakan. Ada dua Tuhan. Satu namanya Allah, yang kedua namanya kudrat. Jadi ahli sunnah bagaimana? Ahli sunnah mengatakan Allah menjadikan sesuatu dengan sifat kudrat. Baik. Mu'tazilah tidak. Allah menjadikan. Allah menjadikan.
tidak dengan sifat kudrat dia. Tapi keadaan Allah Ta'ala itu berkuasa sabit pada sisi Mu'tazilah. Baik. Jadi kita ahli sunnah. Jadi kita kata ta'alluq kudrat itu mengikut ia atas ta'alluq iradah. Maknanya Allah menjadikan pasti apa jua yang ia ciptakan sudah bertepatan dengan kehendak Allah. Itu dikatakan kalau itu mengikut atau selari ia kudrat atas ta'alluq iradah. Sebagaimana Allah mengkehendaki, maka itulah yang akan diciptakan. Ini terkait secara langsung dengan kita memahami sifat wahdaniyah terhadap wahdaniyah Allah Ta'ala pada perbuatan. Dipanggil tauhidul af'al. Bagaimana kita mengatakan bahawasanya ada dua kuasa yang memberi kesan terhadap satu benda, itu mustahil. Kita satu benda, ada dua kuasa. Kuasa mana? Kuasa Allah. Yang kedua kuasa manusia. Kita menentukan nasib kita. Kita kata kita menentukan kita nak berjaya ke, nak gagal ke, nak terlingkup ke, nak berjaya ke. Kita lah yang menentukan. Menunjukkan kita ada kuasa. Pada masa yang sama kita kata Allah berkuasa menentukan kita gagal ataupun tidak gagal. Kita pun pening. Sebenarnya siapa menentukan? Dalam tauhidul af'al kita mengatakan bahawasanya Allah itu berbuat sesuatu dan tidak ada sesuatu pun terlepas daripada perbuatan Allah. Baik. Maka kudrah tadi dia berta'alluq dengan perbuatan kita, dengan diri kita juga. Nah, baik. Maka kalau begitu, kudrah yang menjadikan apa yang kita buat itu terkait dengan sifat yang mana? Terkait dengan sifat iradah. Iradah ini dikatakan ta'alluqnya ta'alluq takhsis. Apa makna takhsis? Takhsis artinya menentukan. Allah tentukan berdiri, duduk, diam, mati, hidup dan sebagainya. Tarikh mati, tarikh lahir, Allah yang menentukan dengan sifat iradah. Berjalan tak berjalan, duduk tak duduk, berubah tak berubah, kulit berubah pada setiap saat, Allah yang menentukan dengan sifat iradah. Aku mengkehendaki, contoh dia, dinding itu semakin pudar pada setiap saat. Mana setiap saat itu Allah menjadikan dia pudar. Maknanya setiap saat akan terjadi. Kita mikir dinding bukannya satu. Banyak di satu dunia, banyak dinding. Pokoknya itu juga banyak pokok yang mula nak membesar. Baik, kita tengok masa hari akhirat. Ketika peristiwa di padang mahsyar. Manusia berapa banyak ketika itu? Manusia sejak zaman Nabi Adam sehingga manusia terakhir dimatikan oleh Allah Ta'ala. Semua ada berlaku. Bagaimana Allah nak menyoal satu persatu. Ramai itu kan, setiap manusia disoal. Sehingga ada mengatakan soalan itu selama satu orang merasakan seperti 1000 tahun. Satu lagi Quran mengatakan khamsina alfasana. Khamsina 50,000 tahun. Jadi bagaimana kalau orang terlampau ramai? Jadi ulama kita mengatakan 1000 tahun itu perasaan orang fasik. Dia rasa macam 1000 tahun lama. Orang kafir dia rasa seperti 50,000 tahun kerana terseksa yang amat sangat. Kami terseksa rasa. Walhal bagi orang saleh tak sampai 2 rakaat sembahyang yang paling ringkas. Siapa yang kena tanya? Adakah setiap orang selesai seorang, okey, jalan. Selesai seorang, jalan. Tidak. Berlaku serentak. Bagaimana nak mendengar? Ya, kalau manusia tak boleh dengar. Bayangkan tuan-tuan, kita seramai ini cakap semua serentak. Siapa nak dengar? Yang bercakap serentak ni orang gila. Dia A dengan B, dua-dua gila, dua-dua bercakap, tak tahu siapa nak dengar. Tapi ketika di padang mahsyar, semua orang akan bercakap pada saat yang sama.
Allah makna boleh menjadikan setiap orang bercakap dan setiap orang Allah Ta'ala tahu. Demikian kalau pada saat saya bercakap ni ada perubahan pada dinding, ada perubahan pada sana sini, setiap saat kan berlaku iradat Allah Ta'ala yang ditajallikan dengan sifat kudrah tadi itu. Dizahirkan kudrah tersebut dengan sifat kudratnya. Sebab iradah tadi ternyata dengan sifat kudratnya. Kehendak Allah berlaku setiap saat. Tengok ada orang mati, ada orang hidup, ada orang sakit dan sebagainya. Kita tengok sentiasa. Ketika kita bercakap, kita melihat ada lembu sedang duduk, ada burung sedang terbang, ada lalat sedang berjalan terbang. Lalat pula satu saat banyak dia kepakkan sayapnya. Lalat seekor dalam dunia ni kan banyak berbilion lalat. Allah tahu setiap seekor lalat pada satu saat yang sama. Itu kita kata hebat Allah Ta'ala. Iradahnya terjadi pada satu saat tersebut, mencakupi satu dunia dan satu alam ni. Malaikat banyak mana yang bergerak, itu semua Allah Ta'ala tahu, dan sesuai iradah Allah Ta'ala. Baik, jadi iradat tadi dia yang kudrat tadi mengikut iradat Allah Ta'ala. Tengok apa kehendak Tuhan. Baik, dan ta'aluh iradat itu mengikut ta'aluh ilmu, iaitu kehendak Allah tersebut selari dengan pengetahuan Allah. Apa jua yang dimaklum di dalam ilmu Allah, maka ditajallikan pada iradah. Dan apa jua yang ada pada iradah ditajallikan, dinyatakan, dizahirkan pada kudrah. Dan kudrah akhirnya menyatakan, menzahirkan, istilah tasawufnya mentajallikan sesuatu. Maka sesuatu yang ditajallikan, yang diciptakan, dizahirkan sifat kudrah tersebut menjadi tanda adanya sifat kudrah, iradah, ilmu, yang mana ketiga-tiga ini mustahil ada kalau tidak ada sahibnya, tuannya, iaitu Allah Ta'ala. Akhirnya begitu. Maka dalam ilmu usuluddin mereka mencari dalil bagaimana Allah Ta'ala itu dikira sebagai ada, karena adanya alam. Alam ini menunjukkan adanya Allah. Bagaimana cara dia? Perjalanannya adalah dengan melihat kepada alam. Kita kata ini kudrat Allah. Kudrat Allah berkait dengan iradah, iradah berkait dengan sifat ilmu. Ilmu pastinya ada pada Allah, karena sifat tidak boleh berdiri sendiri, dia mesti berdiri pada zat. Baik. Kemudian, dan ta'aluk sifat itu dibahagi atas 3 bahagi. Baik. Pertama, ta'aluk atas sekalian mungkin yang jaiz. Berta'aluk atas sekalian mungkin yang jaiz, makna yang harus. Tak berhenti awal tu. Pertama, ta'aluk atas sekalian mungkin yang jaiz. Segala makhluk yang harus ada. Ta'aluk yang pertama. Dan iaitu kudrat dan iradat. Baik. Yang pertama sekali, ta'aluk sifat tersebut, ya, sifat ma'ani yang 6 dibahagi kepada 3. Sifat ma'ani 7, tapi sifat hayat tidak berta'aluk. Jadi 6 tinggal. Yang berta'aluk kudrat, iradat, ilmu, ilmu, sama, basar dan kalam. Baik, hayat tidak. Baik. Daripada 6 ini dipecah 3. Pertama, yang berta'aluk dengan perkara yang harus sahaja. Berapa sifat? 2. Kudrat, iradat. Baik. Kedua, ta'aluk kepada sekalian yang maujud. Berta'aluknya kepada segala yang ada.
qadim keadaannya atau baharu. Sama ada yang qadim mawjud tadi atau yang baharu yang tidak qadim. Allah sendiri dan sifatnya atau makhluk serta sifatnya, yaitu dua sifat lagi, sama dan basar. Baik. Ketiga, ta'alluq kepada sekalian hukum yang bangsa akal. Hukum bangsa akal apa dia? Wajib, mustahil, harus. Baik. Yakni disebut yakni wajib dan jaiz harus, dan muhal makna mustahil, dan yaitu ilmu dan kalam. Ni je. Maka dia kata pembahagiannya kepada tiga sahaja. Pertama kudrat iradat, satu package. Sama basar, satu package. Kemudian kalam dan ilmu, satu package yang lain. Tiga sahaja. Kudrat iradat kepada segala yang harus. Kemudian sama basar kepada segala yang mawjud, sama ada yang qadim atau yang baharu. Kemudian kalam dan juga ilmu atau ilmu dan kalam itu kepada tiga hukum akal. Wajib, mustahil dan harus. Baik. Kemudian baik. Ini rasanya kita faham lah ni. Maknanya kudrat iradat tadi, kudrat menjadikan, iradat menentukan kejadian tersebut. Satu. Dan pastinya yang nak dijadikan pasti benda yang harus sahaja. Yang wajib, mustahil tidak termasuk. Itu yang pertama. Keduanya ta'alluq kepada sekalian yang mawjud. Baik, qadim atau keadaannya atau baharu. Qadim kita pecah dua, Allah dan juga sifat ma'ani. Baharu yaitu zat makhluk dan aratnya, sifat bagi makhluk. Yang wujudi itu Allah melihatnya, Allah mendengarnya. Baik. Yang ketiga ta'alluq hukum akal. Wajib itu apa dia? Itu zat dan sifat Allah. Allah mengetahuinya dan Allah menyebutnya dengan sifat kalam. Jaiz, benda yang harus, Allah mengetahui segala perkara yang harus tersebut. Dan Allah juga bercakap sekitar perkara yang harus, seperti kejadian bumi, langit dan sebagainya. Dan muhal, perkara mustahil, Allah mengetahui benda itu mustahil dan tidak akan wujud sama sekali. Dan Allah juga menyebutkan tentang perkara mustahil itu tidak akan wujud sama sekali. Dan yaitu ilmu dan juga kalam. Baik. Dan kata setengah ulama. Ulama di sini artinya ulama usuluddin, ulama tauhid. Bahawasanya sifat itu dibahagi atas tiga. Ini kita tak jumpa, tuan-tuan, ya. Dalam kitab-kitab lain kita tak jumpa pembahagian yang seperti ini. Dibahagikan pula lagi kepada tiga. Mungkin saya tak jumpa lah, ya. Mungkin ada, tetapi mungkin saya yang tak jumpa. Tak apa, nanti saya tengok balik. Kalau ada dalam mana-mana kitab. Dia kata bagaimana? Bahagi pertama sifatun haqiqatun, atau sifat yang hakikat, sifat yang hakiki. Haqiqah yang mahdah. Mahdah itu makna semata-mata. Dia sifat semata-mata. Maknanya dia tidak ada ta'alluqnya. Dan dia tidak berta'alluq. Baik. Itu dia panggil sifat semata-mata. Dan iaitu pertama wujud. Baik. Dan hayat itu dipanggil sifat hakikat yang mahdah. Sifat hakikat yang sebenar, mahdah yang semata-mata sifat.
Dia tidak berta'alluq. Tidak ada kita panggil satu kerja yang lebih daripada berdiri sifat pada zat. Baik. Yang pertama, wujud. Wujud ini tidak mewujudkan yang lain. Yang mewujudkan yang lain itu sifat kudrah. Tetapi ada syarat. Kalau dia harus, maka dia boleh diwujudkan dengan sifat kudrat. Kalau mustahil dan wajib, tidak akan dapat diwujudkan. Tapi sifat wujud itu sekadar sifat itu ada pada Allah Ta'ala. Dan ia dipahami sifat itu ada sifat wujud bila adanya zat yang wujud. Baik. Kalau zat tak ada, maka tidak ada sifat wujudnya. Kalau benda itu tidak ada, maka automatik sifat adanya tidak ada. Seperti kita kata, ini air atau botol. Ini botol. Ada botol ini, maka adalah wujud bagi botol atau sifat wujudnya. Saya tunjuk satu lagi pula, ini botol yang kedua. Tuan-tuan tak percaya sebab tak ada botolnya. Kalau ada botolnya, maka adalah wujudnya. Yang ini saya kata ada, ya boleh percaya sebab ada botol ini, maka adalah wujudnya. Maka wujud itu difahami daripada nampak botol ini. Maka wujud bagi Allah ada zatnya, maka adalah sifat wujudnya. Menjadi khilaflah para ulama dalam mengklasifikasikan apakah wujud itu sifat atau bukan sifat. Ulama kita memutuskan itu adalah sebahagian daripada ghawamid ilmil kalam. Maknanya perbahasan yang sangat halus di dalam perbahasan ilmu kalam. Sehingga dalam kitab Tuhfatul Murid pun, dalam kitab Ad-Dusuqi, dia kata itu adalah sebahagian daripada tasamuh di antara ulama. Sehingga mereka membilangkan wujud ini sebagai sifat dan tidak membelakangkan Imam Abul Hasan Al-Asy'ari yang tidak menerima wujud itu sebagai sifat. Maka akhirnya mereka mengatakan Abul Hasan Al-Asy'ari menerima sebagai sifat atas jalan tasamuh. Apa makna tasamuh? Tasamuh bukan bererti tolak ansur. Tasamuh artinya majaz. Atas jalan majaz, tidak menerima wujud tetapi menggunakan wujud itu pada Allah Ta'ala, sebahagian daripada majaz. Baik. Jadi wujud itu tidak kita katakan peranannya untuk menjadikan sesuatu atau menidakkan sesuatu. Dia tidak ada ta'alluq. Seperti dikatakan sifat yang hakikat yang mahdhah, semata-mata sifat. Pertama wujud. Yang kedua hayat. Yang kedua hayat, sifat hidup Allah Ta'ala. Tak lebih daripada kita kata sifat hayat itu ada pada zat Allah Ta'ala. Maka adanya sifat hayat ini, maka dapatlah akal manusia menerima dan tidak boleh menolak sama sekali kewujudan 6 sifat ma'ani yang lain. Kalau semua kitab mengatakan mengesahkan wujudnya sifat-sifat ma'ani yang lain. Baik. Kalau dalam kitab ada, kita ulama sufi kita disebut masalah hayat ni, perbahasan yang panjang. Sehingga Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ini ulama sufi, dia mengatakan bahawasanya pertama tajalli yang terjadi pada seorang salik itu adalah tajalli sifat hayat. Kenapa? Itu perbahasan beliau, ya. Kita tak bahaskan. Tapi beliau juga membahaskan tentang sifat hayat. Sehingga beliau sendiri meletakkan satu standard. Dia letakkan satu kayu ukur bahawasanya kalau ada perbahasan ketuhanan melebihi daripada kitabnya aku karang, maka dia kata itu sudah keluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Diletakkan standard. Wallahu a'lam. Ini hebatnya ulama-ulama sufi. Baik. Dia juga menunjukkan sifat hayat. Baik, itu yang pertama.
Yang kedua, sifat hakikat yang idhafiyah. Sifat hakikat yang idhafiyah maknanya sifat yang sebenar, yang idhafiyah, yang berbentuk sandaran. Ngam-ngam dia kata. Kita berhenti di situ. Ya. Baik, kita berhenti nanti kita kembali, iaitu kedua sifat hakikat yang idhafiyah, yakni baginya itu ta'alluq dengan lainnya seperti ilmu dan kudrat iradat. Ketiga sifat idhafiyah mahdhah seperti ma'iyah dan qabliyah, maka inilah kata setengah ulama radhiyallahu anhum. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta